Assalamualaikum Zat. Salam. Oh, awak tu bang? Buat apa ni? Oh, ni tengah isi air baja. Ya. Buat apa? Ni saya semai. Oh, kamu ada tanam ni lah, semai. Ya. Alhamdulillah jadi lah. Alhamdulillah jadi lah. Tak ada apa lah. Aku datang ni ada hajat lah kan. Hajat apa tu? Hajat apa tu? Tak lah, sebab aku tengok mini tiler hang tu. Oh, macam mini tiler ke? Mini tiler. Mini tiler tu memang tak guna tu, lama tak guna. Ya, tak adalah abang memang tengok lah sebab abang memang cari. Macam mini tiler ni. Sebab abang ada buka ledang. Oh, sikit lah. Besar. Boleh tahan kau besar. Memang abang nak cari lah sebab budak sikit abang nak buat kerja ni tak. Elok lah kalau apa ni. Kalau kan besar kan, kalau guna sangkul parah lah. Betul, sakit badan. Masih badan lah. Penat kita, nak buat. Sebab tu, nanti sana memang nak guna sangat ke? Memang nak guna sangat lah sebab nak buka ladang kan. Tapi itulah saya punya interior ni ada kekurangan sikit. Ya. Adalah rosak-rosak sikit. Tak ada apa lah tu. Boleh repair balik lah. Tak apalah kalau abang cakap tu, nanti kita ni lah discuss balik. Okay. Kamu dulu ke beli berapa harga? Dulu harga market dia saya beli dalam 15k. Ya. 15k eh. So ni second hand ni saya bagi abang anggaran hang berapa? 8k abang. 8k eh. Dapatlah nanti kita boleh bincang balik tu ya. So dah benda dah lama pakai kan. Silai boleh kurang sikit. Tu apa? Abang nak beli kosong macam ni ke nak saya baiki dulu? Kalau kosong harga ada berapa? Kalau kosong. Kosong macam ni kan? Saya tak 5k susuk. 5k susuk. Itu kalau kosong lah. Kalau hang repair kan macam mana? Repair kan anggaran mungkin dalam 8 ke 10k lah sebab harga dia pun naik kan. Betul. Barang-barang dia implement betul lah. Sebab nak repair lagi kan. Betul. Kalau macam tu boleh lah nanti kita tengok balik lah. Boleh. Tengok balik. Nanti abang bagi lah nombor kan. Boleh kak. Bagi nombor abang nanti saya call lah. Boleh. Okay. Apa nombor abang? Sebab saya pun ada member yang kerja bengkel. So senang lah nanti. Boleh lah ni tolong suruh repair kan. Boleh. Ngamal tu boleh lah tu. Ni macam cakap berita tak ada ni. Ni kalau anu sini sikit aku rasa dah hidup lah ni. Benda tak pernah aku nak datang macam ni. Siapa yang bawa macam ni? Macam tak pandai jaga kenderaan. Tak ada lesen apa? Assalamualaikum Daus. Waalaikumsalam. Ada apa kau jumpa aku eh? Ni aku ada job untuk hang. Job apa? Kau jangan macam-macam duk. Aku ada job. Jangan macam-macam. Job aku yang last pun curi garam tau. Bukan tu. Lain. Job apa ni? Ni ada seorang orang kampung ni lah. Kan aku ada kebota kan. Lepas tu bila hantar lah kan kebota aku tu. Dia bukan kebota. Aku punya ni mini tiler. Oh mini tiler. Kebota tu lain. Aku guna tu. Mini tiler aku kan rosak kan. So dia nak beli aku punya ni. So boleh tak ejai-ejai sikit? Tengok macam mana. Ada juga orang nak beli mini tiler kau. Elok sikit. Padahal dah buruk macam tu pun ada lagi nak beli. Buruk-buruk pun ada nilai tau. Okeylah. Nanti aku tengok dulu macam mana. Tak apalah. Nanti call aku. Nanti apa-apa aku. Nanti aku call lah. Petang ni aku bawa mini tiler aku. Boleh. Nanti kita sembang lah. Okay. Aku jawab ni sekali. Apa ni orang kampung tu? Mudah lagi kerja aku. Senang kan elok. Okay. Terima kasih. Okay, bye. Okay, kerja elok. Okay, baik. Dia ni abang ni. Ambil betul. Wah, ada uncle ni. Siapa ni? Oh, Izzat. Hello, assalamualaikum bang. Hello, Izzat. Waalaikumsalam, warahmatullah. Petang ni abang busy tak? Kenapa tu? Tak adalah. Memang saya ni ajak dia sekali lah. Ya. Sembang dengan dia sekali kan. So, senang sikit. Boleh. Apa nanti kita jumpa sana lah. Petang lagi lah. Okay, alright. Baik lah. Alright. Assalamualaikum. Alright. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Walah weh. Ini macam lah. Banyak hitam, banyak putih pun ada. Weh, ini kabar kita. Assalamualaikum Daus. Ni aku ada bawa abang yang nak beli mini tiler aku ni.
Weh. Ni ke abang kau? Allah. Eh, bukan abang aku. Apa yang nak beli? Apa nak beli? Kamu. Gurau weh. Tu nanti yang puas sembang dua je lah. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Tolong kau aku lah. Aku tak ni tak. Tolong eh. Okey, ang tolong. Sebiar duduk sikit. Okey. Eh, kamu sikit. Hei. Melawak abang. Okey. Sekarang ni macam mana eh? Tak boleh repair kan? Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh saja. Abang ni. Sekarang ni macam mana? Okey, kalau tengok dalam keadaan main bang. Okey. Di bahagian sini, paling-paling pun 500 bang. 500? Kamu yang benar. Betul bang. Saya tak tipu bang. 500. Kalau barang ori ya? Ori ya. Dari mana? Dari mana? Jepun lah bang. Jepun lah, okey. Cina takkan lah kita main Cina bang. Ni kualiti JDM kot. Itu 500 lah baru. 500. Kalau keseluruhan apa? Kalau saya ikut keseluruhan ni, saya tak ikut upah saya tau. Saya ambil keseluruhan 3,000. 3,000? Okey, kalau ikut upah, saya bagi 500 lah upah saya. 500, okey. 500, itu upah. Upah saya. Upah awak. Okey, lepas tu? Kalau ikut keseluruhan, sebab kalau tengok kat kedai pun, benda ni pun 8K. 8,000. 8K eh? Boleh lah. Saya repair 3,000. 3,000? Eh, tak. Saya letak harga 6,000. 6,000? Itu repair lah? Repair. Gaji? Masuk gaji? Upah 500 eh? 500? Boleh, boleh. Barang kira okey lah tu lah. Barang okey lah? Barang baik? Barang semua sekali baik lah. Baik punya bang. Dari mana tadi barang? Kalau ikut barang, tengok semua Jepun. Jepun lah? Jepun. Orang baik lah tu Jepun kan? Baik bang. Kilang JDM punya. Kira jadi lah. Jadi lah. Boleh repair lah. Saya repair ni paling-paling sebulan lah saya buat. Sebulan lah? Boleh tak bang? Boleh tahan kot sebulan lama. Sebab banyak nak repair dia. Banyak bang. Okey. Ni macam mana? Settle lah? Settle lah bang. Okey. Nanti apa-apa abang tanyalah owner sendiri. Boleh. Sana, Dosh. Okey. Aku dah cakap kat abang ni. Beres. Okey. Okey lah. Kira ngam lah. Jadi. Total apa? Total semua sekali 6K aku letak. 6K? Itu tak termasuk yang harga aku kan? Tak termasuk. Wah! Wadah ke rumah? Nanti kita ejah lah. Boleh. Nanti ejah lah eh. Sebab repair ni pun. Bincang lah berdua nanti. Lagi harga Jepun eh. Harga barang Jepun. Harga Jepunnya. Ya. Lagi abang ni yang pakai. Telak pun. Betul? Abang nak pakai apa? Abang nak buat landang kan ni? Itu beres eh. Okey beres lah. Sedok. Baik. Apa nanti kita tema lain. Okey baik. Beres eh. Terima kasih bang. Lelok tu ya. Okey. Lelok lah. Alright. Salam. Mana nombor budak ni? Ni pun. Assalamualaikum Zat. Hello Ros. Waalaikumsalam. Ni, kau punya mini tiller dah siap ni? Siap dah. Kau boleh lah datang ambil dengan abang gua. Tak apa lah, nanti aku ajak sekali ni. Rakam pun aku ni. Okey. Assalamualaikum. Salam. Hello, assalamualaikum bang. Hello. Lepas salam tak? Kenapa tu? Ni tadi saya punya member ni dah kata siap dah. Dah siap dah? Kalau apa nak rasa nanti kita tengok sama-sama lah. Boleh. Pergi sana lah. Kita pergi sana. Boleh. Jumpa kat bengkel dia. Boleh? Okey. Alright. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Datang pun. Dah siap. Jumpa lagi kita lah. Siap. Okey. So apa? Kau dengar tukar ni? Ya, yeah, aku custom sikit lah boleh kan? Tak. Ni. So beres lah semua ni. Dah beres lah. Minyak pun aku dah isi. Jangan risau. Kena elok lah dah. Kena elok. Kamu. Ni apa? Ni kita tukar dah. Dah, aku dah tukar dah. Ni kotor-kotor ni buat apa? Saya tadi test sikit bang. Test sikit? Bukan guna dulu lah. Abang nak pakai kamu guna dulu? Tak, saya test sikit. Nah, bang. Dah. Boleh lah tu. Bawa tahu dia elok ke tak? Betul. Lampu tu nak. Nah, lampu saya dah tukar ni. Ni saya ambil barang tie punya. Tie ni? Oh, ada tie. Mantap. Yang mantap. Barang tie punya. Bang, kalau lagi pay apa-apa, jumpa dia ni. Dia pro lah. Dia ketuk-ketuk lah dapat tau. Kira jadi lah ni. Jadi lah bang. Kira jadi. Elok lah ni. Nanti ada dia, ada orang tak? Ada orang tak? Ada orang tak. Seminggu lah. Seminggu? Kamu yang benar. Tak melawak orang. Awak je. Kasihan lah tu. Sebulan lah. Takkanlah seminggu kot.
Okay, 3 bulan lah, 3 bulan. 3 bulan. Haa, 3 bulan. Ya, kau fikir berhenti bila? Kamu. Nanti payment nak cash ke apa? Cash lah. Okay. Kau bayar dulu kan? Ke abang bayar kan? Eh, yelah. Oh, tak. Nanti, nanti abang. Okay, cun. Okay, beres lah. Nanti, nanti. Okay. Terima kasih. Adi, jadi. Terima kasih. Mantap.